Okay, so kita ada uh, tiga soalan pasir daripada 2012, uh, 2014 dan 2019. Okay, so uh, untuk kertas 2, kita dah selesai bahagian A, lepas kita ada bahagian B dan bahagian C. Okay, untuk bahagian B, 20 soalan, kita boleh pilih salah satu lah. Biasanya satu soalan form 4, satu soalan form 5. Dan Uh, untuk format baru SPM, kita tak pasti lagi. 2021 SPM, you punya batch. Saya rasa bahagian C setakat ini satu soalan saja. Maksudnya itu soalan wajib yang you kena buat. Okay. Sama juga essay, tapi dia punya dia punya uh, jenis ada beza sikit lah. Okay. So kita cuba tengok soalan 2012. Okay. Raja 10.1 menunjukkan seorang budak lelaki sedang memukul gendang yang menghasilkan bunyi yang di, boleh didengar oleh seorang lelaki. So this boy dia cuba uh, pukul gendang to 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 to. So bila dia pukul uh, orang sebelah boleh dengar. Okey, orang sebelah boleh dengar. So ini adalah tentang gelombang bunyi lah. Okey, soalan A1, apakah jenis gelombang bagi gelombang bunyi? Okay. So what type of wave? Kita ada dua jenis kan, gelombang berintang dan gelombang membuju. So untuk gelombang bunyi, jangan lupa dia punya keyword adalah selari. Okay. Apa yang selari? Arah getaran zara. Okay. Arah getaran zara. Selari dengan arah perambatan gelombang. Okay. Perambatan gelombang. Kalau untuk air berserenjang Okey, berserenjang Okey, maksudnya kalau saya cuba uh, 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 Guna satu pemaris Okey, saya buat pergerakan atas bawah Maka semua zarah-zarah air akan Bergetar ke atas ke bawah kan Tetapi kita nampak gelombang dia Daripada kiri pergi ke kanan Okey, itu gelombang melintang. Untuk gelombang bunyi dia adalah gelombang membuju. Okey, gelombang membuju. Okey. So normally kalau kita ada speaker, okey. Dan di dalam speaker kita ada satu lapis diaphragm lah. Okey, diaphragm ini dia akan bergetar ke depan ke belakang. Bila dia bergetar ke depan ke belakang, So partikel-partikel zarah-zarah utara dia akan pergi ke depan, ke belakang juga. Okay. So gelombang bunyi akan dihasilkan daripada kiri ke kanan. Okay. So for this case, bila kita uh, ketuk gendang ini, ketuk drum ini, so dia punya dia punya bergerakkan adalah atas bawah juga. So bunyi pun keluar daripada bawah ke atas. Okay, I show you one simulation so that you might, you might be clearer uh, just a while. Huh? Okay, so uh, you bring up the speaker. nampak tak dia punya uh, getaran getaran diaphragm ni tu dia adalah pergi ke depan belakang okey kalau you tahu speaker you cuba uh, kuatkan dia punya bunyi dia ada satu lapis tu dia akan ada hasilkan bunyi pop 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 kan okey so dia punya getaran adalah kiri kanan dan gelombang yang dihasilkan adalah daripada kiri ke kanan juga So ini panggil selari lah, Selari. Okay, dua-dua arah yang sama. Okay, okay. So okay, so bagaimana ka bunyi dihasilkan oleh gendang itu dan dapat didengar oleh telinga manusia? Okay, macam mana kita dapat dengar bunyi? Okay, basically anda kena ada keyword. Uh, regangan dan juga mampatan. Uh, this topic actually you should have learned it during form 2. Uh. Okay, masa form 2, uh, PT3 dah pernah belajar. So, bila kita nampak diafragma itu bergerak ke depan. Bila bergerak ke depan, okay, udara di hadapan akan bergetar dan dimampatkan. Okay, dimampatkan. Dan lepas tu kalau diaframa bergerak ke belakang, so udara akan bergetar dan diregangkan. Okay, so di sini kita nampak satu siri. Okay, you see ya. Ah. R itu maksudnya regangan. M itu maksudnya mapatan. So udara-udara di depan, okay, normally kalau di sini, okay, udara sepatutnya dia seragam kan? So bila dia cuba tolak ke depan, That means udara-udara di sini akan pergi ke depan. Okay. So di sini kita nampak lebih banyak zarah-zarah udara. Okay. Dan kalau uh, pergi ke belakang, jadi di sini tak ada banyak sangat udara ditolak. Okay. So di sini kita nampak uh, kosong. Nampak kosong sangat. Dan speaker dia punya diaframa akan menghasilkan getaran secara berterusan. Okey. Depan, belakang, depan, belakang, depan, belakang. Nah, kita akan menghasilkan mampatan regangan, mampatan regangan, mampatan regangan, mampatan regangan. Okey. Akhirnya gelombang bunyi akan sampai ke telinga. Okey. So ayat yang pertama anda kena kena ada uh, ada mampatan Okay, mampatan dan ayat kedua ada regangan. Pasu keyword yang ketiga adalah gerakan ini secara berterusan. Dia bukan sekali saja. Dia banyak kali. Oke okay. pa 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 kan. So dia akan menghasilkan satu siri mampatan dan regangan udara. Oke okay, akhirnya kita akan dapat gelombang sampai ke telinga supaya kita dapat dengar bunyi. Okay. So keyword yang keempat adalah selari. Okay, selari dengan arah perambatan gelombang. Okay. So jawapan macam mana? Okay. Uh, I show you the the answer schema. Huh? Jadi saya ceriakan. Okay, so, okay, so ayat pertama, apabila gendang dipukul, okay, apabila gendang dipukul. So diaframa gendang bergetar. Okay. So keyword pertama bergetar. Okay. Ini yang pertama. Ha. Anda boleh tulis dalam point form. Okay. You can just write in point form. Okay. Pasu kedua, dia menggetarkan udara di atas dan menghasilkan kawasan mampatan dan regangan udara. Okay. So bila dia dipukul, dia akan menggetarkan udara. You vibrate the air particle on top of it. Okey, itu kedua. Pasu ketiga, keyword selari. Okey, arah getaran adalah selari dengan arah perambatan gelombang. Okey, itu yang ketiga. Okey. Dan akhirnya tenaga akan dipindahkan dari gegendang telinga uh, sorry tenaga dipindahkan dar ya, daripada gendang kepada telinga Lepas so, kita punya gegendang telinga, eardrum, bergetar dengan frekuensi yang sama. Okay. Dia akan bergetar dengan frekuensi yang sama. Okay. So, in exam, tak kisahlah dia jenis apa. Okay. Asalkan ada soalan tentang bagaimana gelombang bunyi dapat didengar, you must have the keyword regangan mampatan. Okay. Ini mesti ada. Okay, mesti ada. Dan you mesti ada getaran. Okay, dia mesti ada getaran. You mesti ada keyword selari. Okay, selari. These three keyword is are compulsory. Okay, they are compulsory. Okay, nanti saya akan share jawapan ya. Okay, akan share jawapan. Okay. Okay. Kemudian kita sambung kepada uh, soalan uh, yang ini. Okey, Ajas dua menunjukkan gelombang bunyi dihasilkan oleh sebuah kereta api yang jauh pada waktu malam. Di sini kita nampak ada kawasan sejuk yang di bawah. Kawasan panas di atas. Sebab kita tahu kalau kalau udara panas dia lebih dia kurang tempat. Okey, udara panas dia kurang tempat, jadi dia akan naik ke atas. Okey, naik ke atas. Udara yang sejuk dia lebih tumpat dia akan ke bawah. Okey, di sini kita nampak juga sudut dia. Kalau untuk sudut tujuh kawasan sejuk 55 darjah. Untuk sudut biasan kawasan panas 60 darjah. Okey. Jadi dia daripada lebih tumpat kepada kurang tumpat. Bunyi dapat didengar lebih kuat pada waktu malam berbanding pada waktu siang. Okey. So berdasarkan gambar ini, bandingkan panjang kelombang bunyi antara kawasan sejuk dan kawasan panas. Okey. So let's see the picture. Di sini kita nampak bawah adalah kawasan sejuk. So di sini semua adalah panjang kelombang. Nampak tak? Panjang kelombang untuk kawasan sejuk. Okey, kawasan sejuk Okay. Untuk atas kawasan panas, uh, ni masih sejuk. Okay. So kawasan panas di sini. Apa? So kita bandingkan compare antara satu lebih panjang. Okay. Of course kawasan panas dia punya panjang gelombang lebih besar daripada kawasan sejuk. Okay. So jawapan di sini. Dapat di sini panjang gelombang. Okey, panjang gelombang. Bungi kawasan kawasan panas lebih besar atau lebih panjang lah lebih panjang daripada kawasan sejuk. Okay, kawasan sejuk. Okay. Okay, kenapa dia punya panjang gelombang bunyi kawasan panas lebih panjang? Sebab kita tahu kalau kawasan panas dia lebih laju. Okay. so jangan lupa formula v sama dengan f lambda kan? So kalau kawasan panas lebih laju, dia punya panjang gelombang pun lebih tinggi. Okey. Kemudian soalan kedua, berdasarkan rajas 4.2, bandingkan sudut antara kawasan sejuk dengan kawasan panas. So tadi kita dah tengok kan. Uh, untuk kawasan sejuk 55, kawasan panas 60 Okey, di sini saya nak terangkan ada satu kesilapan pelajar selalu akan buat adalah dia nampak ada nombor kan 55 dan 60. So dia akan tulis sahaja uh, sudut kawasan sejuk adalah 50, uh, 55 darjah. Manakala sudut kawasan panas adalah 60. Okay. Ini tidak betul. Kenapa? bandingkan apa maksud bandingkan bila kita tanya soalan bandingkan you kena ada perkataan lebih atau kurang Okay, saya nak you bandingkan lelaki A dengan lelaki B you jangan bagi tahu saya lelaki A uh, dia macam mana dia uh, dia punya rambut merah uh, lelaki B dia punya rambut kuning Okay, itu bukan banding Okay. You kena cuba carikan satu uh, deskripsi yang dapat uh, membezakan membeza mereka supaya kita, you tahu mana satu lebih lebih apa lebih tinggi uh, uh, lebih handsome kan so jangan tulis nombor okey bila tanya soalan pandikan jangan tulis nombor okey so you kena jawab sudut kawasan sejuk kurang atau lebih kecil lebih kecil daripada sudut kawasan panas okey Okay. Jangan guna perkataan atau nombor. Okay. Alright. Seterusnya. Hubung kait panjang gelombang dengan kelajuan gelombang bunyi antara kawasan sejuk dan kawasan panas. Okay. So tadi kita dah bincang. Uh, kawasan panas dia akan lebih laju kan? Okay. So semakin... Okay, hubung kait kan. Okay, hubung So, semakin panjang. Okay, semakin panjang gelombang. Semakin panjang panjang gelombang lah. Okay, semakin panjang panjang gelombang. Semakin tinggi kelajuan kelajuan gelombang bumi. semakin panjang panjang gelombang, semakin tinggi kelajuan bumi. Okay, berdasarkan sudut kawasan sejuk dan kawasan panas, nyatakan arah rambatan gelombang bunyi dari kawasan sejuk dan ke kawasan panas. So kalau kita cuba tengok gambar di sebelah kiri ini, kawasan sejuk 55, selepas pembiasan berlaku, kawasan dia akan menjadi 60 darjah. So dia dibiaskan macam mana? Dekat atau jauh normal? Okay, jawapan adalah menjauhi normal. Okay, menjauhi normal normal, so arah, rambatan, gelombang bunyi, menjauhi normal, okay menjauhi dari normal, okay menjauhi dari normal, okay, so nyatakan konsep fizik yang berkaitan. Okay, pembiasan. Okey, kita tahu ini pembiasan lah. Okey. Okey, seterusnya uh, satu sistem komunikasi yang terlibat dalam penghantaran maklumat antara dua lokasi yang jauh. Di sini kita ada pemancar, bumi dan penerima. Oke, okay. basically pemancar dia akan meng menghasilkan atau memancarkan gelombang dan akan diterima oleh penerima. So, gelombang dipancarkan dari pemancar nanti diterima oleh penerima tersebut. Walau bagaimanapun, isyarat yang diterima tidak jelas. Anda dikehendaki memberi beberapa cadangan untuk mereka bentuk satu sistem komunikasi yang dapat menambah baik kualiti penghantaran isyarat. Okay, so pertama sekali kita perlu pilih apa jenis gelombang yang harus digunakan. Okay, untuk soalan sepuluh maka jangan lupa anda buat dalam jadual. Okay, buat dalam jadual di mana untuk sebelah kiri kita tuliskan aspek. Okay, aspek ataupun cadangan. Okay, aspek atau cadangan dan untuk kedua kita tulis sebab ataupun penerangan. Okay, Jangan uh, bukan saja uh, bukan maksudnya salah. Okay, tapi lebih senang untuk examiner menanda atau tengok jawapan. Okey, dibuat dalam jadual, senang, short and sweet. Examiner pun senang nak tanda. Jangan tulis uh, satu perenggan Okay, susah untuk dibaca. Okay. So, untuk jenis gelombang yang dipancarkan, kalau you masih ingat, kita ada uh, tujuh jenis uh, gelombang elektromagnet kan? Okay. Remember me, remember me, I'm very useful, extraordinary, extraordinary, gorgeous. So, masih ingat lah. R itu adalah radio, okay radio. M itu adalah inframerah, okay inframerah. Ah, sorry sorry bukan. Mikro, okay. Gelombang mikro, and then inframerah. Okay kemudian visible light cahaya nampak. Okay, and then ultrawanggu. Kemudian sinar x dan sina gamma. Okay. So untuk gelombang yang dipancarkan kita harus guna apa? Kita harus guna mikro. Okay. Kenapa kita tak guna radio? Okay. Sebab radio dia punya panjang gelombang terlalu panjang, terlalu tinggi. Okay. Radio dia punya panjang gelombang terlalu tinggi. So dia punya tenaga akan kurang. Okey, tenaga akan kurang. Tetapi kalau kita guna inframerah, dia punya panjang gelombang terlalu pendek. Walaupun frekuensi dia tinggi. So kita kena guna di antara radio dan inframerah, yang lebih sesuai adalah mikro. Okey, gelombang mikro. Okey, so gelombang mikro adalah jawapan. Dan kenapa? Sebab dia boleh menembus atmosfera. Okay, dia boleh menembus atmosfera. Okay. Okay, so saya uh, saya sharekan jawapan lah di sini. Okay. Okay, so kita pakai gelombang mikro sebab boleh menembus atmosfera. Okay, ataupun sebenarnya dia punya frekuensi uh, kita tak tulis sederhana lah. Okay. Kita tulis sahaja apa sebab dia boleh menembus atmosfera. Okay. Lepas tu frekuensi, kita harus pakai frekuensi yang tinggi. Bila frekuensi tinggi, tenaga pun tinggi juga. Okay. Tenaga pun tinggi. Kemudian untuk penerima, okay, imagine kalau kita ada astro, uh, astro punya dish. Okay, katakanlah. So kita nak dia punya astro dish, diameter dia besar kan supaya dapat terima atau pantaukan lebih banyak isyarat. Okey, so diameter yang lebih besar supaya dapat memantau lebih banyak isyarat. Okey, memantau lebih banyak isyarat. Okey, kemudian kita harus pakai lebih banyak uh, station garanti Okay, apa maksud stesen keganti? Okay, just like I as explain to you lah. Kalau kita ada modem ah, kita modemkan untuk internet. Okay, kalau di satu rumah, you letak modem di mana? Di ruang tamu. Okay, di ruang tamu kan? Okay, so lepas tu kalau you punya rumah besar sangat, jadi you punya bilik di sini. Okay, you punya bilik tidur. Okay, you tak dapat terima wifi. Okay, you tak dapat terima wifi sebab jauh sangat. So macam mana? Takkanlah you nak beli satu lagi modem, uh, lepas tu you nak bayar lagi kan? Apa yang kita buat adalah kita cuba buat satu cabang kan? Okay, satu cabang, branch untuk uh, extend wireless punya network kan? Okay, so kita panggil router. Router kan? So router ini dia cuba buat apa? Dia cuba ambil signal daripada modem lepas tu dia cuba sebarkan lagi kan? Sebarkan lagi. So begitu juga sama dengan stesen geganti. Kita sudah ada pemancar lepas tu kita tak nak banyak-banyak pemancar. Kita ada satu stesen geganti atau lebih banyak supaya dapat mengatasi pelembapan isyarat. Okay. Kita tak nak dia punya signal nanti slow ataupun tak dapat atau lemah. So kita nak mengatasi pelembapan isyarat. Okay. Supaya dapat dihantar dengan lebih jauh. Okay, itu maksud dia. Okay, I hope you understand. The reason of using router is like we can spread more wireless network so that it can be widened. Sama juga stesen terganti. Supaya kita masih dapat mengatasi signal yang lemah. Okay, kita dapat hantar signal lagi. Okay, so itu stesen keganti. Okay, akhir sekali, pemancar dan penerima diletakkan di puncak puncak bukit. Kita biasanya letak di di kawasan yang lebih tinggi kan, supaya dia mempunyai julat penerimaan yang lebih besar. Okay, dia boleh terima range yang lebih besar. Okay. So itu adalah soalan 2012 uh, soalan 10 section B. Okay. Right. Kita perlu cepat sikit sebab kita ada dua soalan lagi. Okay. Okay, kemudian uh, kita cuba tengok soalan 2014, soalan 12. Okay, ini adalah soalan bahagian C. Okay, beza soalan bahagian B dengan bahagian C adalah bahagian B kalau kita tengok tadi 10 maka dia hanya minta anda cari jawapan saja. Tuliskan cadangan. Tetapi untuk bahagian C dia adalah soalan pilihan. Di mana dia ada bagi option. W, X, Y, Z. Daripada empat pilihan, anda kena pilih yang paling sesuai. Anda kena pilih yang paling sesuai. Okey. Okey, sebelum itu kita tengok uh, raja menunjukkan seekor kelawar sedang menggunakan gelombang ultrasonik untuk mengesan uh, mengesan penghalang di hadapannya. Apakah yang dimasukkan dengan gelombang ultrasonik? Okey, ultrasonik lebih. Okey, ultrasonik lebih. So, gelombang ultrasonik maksudnya dia adalah gelombang yang mempunyai frekuensi melebihi 20000 Hz. Okey. Gelombang yang mempunyai frekuensi melebihi 20,000 Hz. Okey. So, kita tak dapat dengar. Kalau manusia kita punya range adalah 20 hingga 20,000 Hz sahaja. Melebihi 20,000 kita tak dengar. Okay, kita tak akan dengar. Okay. Terangkan bagaimana gelombang ultrasonik digunakan oleh kelawak untuk mengesan jarak penghalang itu. Okay. Basically, mereka guna konsep germa. Okay. Ekor. Um, kalau you ada tengok super uh, brain lah uh, super brain uh, punya show ah uh, okay super brain punya show ah uh, paling kuatlah lah okay. Di sebenarnya ada contestant mereka pernah uh, guna konsep yang sama juga sebab mereka tak nampak biasa orang yang buta yang tak nampak mereka punya pendengaran lebih baik okay. They have to rely on their listening. Jadi adalah pernah ada satu perbincangan mereka tunjukkan uh, keupayaan untuk menggunakan gema, Okey, gema supaya mereka dapat dapat gema uh, balik, mereka dapat tahu sama ada ada halangan ke tidak. Okay, it's quite interesting actually. Okay, you can go and watch lah kalau pergi YouTube cari Super Brain. Uh, echo ke ataupun sound. Okay. Right. So macam mana sebenarnya? Okay. So jawapan dia. Okay. Saya tak tulis sini. Saya terus tunjuk saja untuk jiwa masa. Okay. So kelawa dia sebenarnya dia mula-mula dia uh, dia menghasilkan gelombang. Okay dia menghasilkan okay, dia menghasilkan gelombang bunyi ultrasonik. Okey, so kelawar mengesan jarak penghalang dengan menggunakan bunyi ultrasonik. Okey, itu pertama. Okey, mengesan jarak penghalang menggunakan bunyi ultrasonik. Okey, the first part. Maka pertama, kemudian dia mendengar, okey, mendengar bunyi gema. Keluar mengesan jarak dengan mendengar gema bunyi. Okay. Second mark. Gemer. Okay. Listen to the echo lah. Okay. Listen to the echo. Kemudian. Tempoh masa. Okay. Tempoh masa antara penghantaran dan penerimaan dicatatkan. Okay. Tempoh masa antara penghantaran dan penerimaan. Okay. That means lah. Okay. mula boleh Dia dia apa ni dia uh, keluarkan bunyi uh, bukan bukan manusia lah lah dia keluarkan bunyi so masa dia okay, the first time okay, masa yang pertama berapa saat dan kemudian bunyi itu kena pada penghalang patah balik itu masa kedua okay masa kedua so Berbeza antara dua masa adalah dicatat. Okey, supaya dia dia dapat tahu dia punya jarak macam mana. Sama ada dia akan langgar ke tidak. Kalau dia punya selama masa dia adalah sangat pendek, that means objek itu sangat dekat dengan kelawar. Dan akhir sekali, kelawar boleh mengesan bunyi ultrasonik berfrekuensi 75,000 Hz. Okay, itu adalah 4 markah, 4 poin lah. So ayat pertama anda boleh pecah kepada dua point. Okay. bunyi ultrasonic, derma, tempo masa, frekuensi 75,000 Hz. Kalau you tak pasti 75,000 Hz atau you tulis frekuensi lebih tinggi daripada 20,000 20, Hz pun boleh. Okay. Sebab kita tak hafal dia punya dia punya frekuensi. Okay, kemudian, untuk soalan matematik. Uh, okay, satu alur sonar dengan kelajuan 1450 meter, meter saat dihantar ke sekumpulan ikan yang berada di bawah bot nelayan. Kedalaman kumpulan ikat itu berada apabila gema diterima balik selepas 100 milih saat. Okay, that means saya cuba lukis. Ha. Ini adalah laut. So, Bungi bunyi ultrasonik. Okay. Okay. Ke ikan. Okay, ini ada ikan. Lepas itu, pantau balik. Okay, pantau balik. So, dia punya masa adalah T adalah 100 mili saat. Okey, 100 mili saat sebenarnya sama dengan 0.1 saat. Okey, 0.1 saat. So, formula kita tahu halaju sama dengan jarak bagi masa kan? Okey, dan anda jangan lupa jarak itu dia adalah pergi dan balik. Jadi di sini kita perlu dua kali ganda. Okey, dua kali ganda. So, 2D sama dengan VT. So, D sama dengan VT bahagi 2. Di mana V adalah 1450 darab 0.1 bahagi 2. You akan dapat jawapan. Okey, jawapan 72.5 meter. Okay, 72.5 meter. Okay. Jangan lupa sebab dia pergi balik kan. So you punya D kena dua kali ganda. Okay, next. Panjang gelombang. So V sama dengan F lambda. V adalah 1450. F adalah 40 kHz. So 40 darab 1000 okay. darab lambda. So lambda sama dengan 1450 bahagi 40 darab 10 kuasa 3. So you get answer like 0.03625 meter. Okay. 0.03625 meter. Okey, seterusnya untuk soalan 10 markah tiga bilik darjah di sekolah anda digabungkan untuk menjadi sebuah dewan kuliah. Okey, di sini kita ada empat sistem bunyi. So, di sini kita perlu pilih sistem bunyi yang menghasilkan kualiti bunyi yang lebih baik dan cuba terangkan manakah satu lebih baik. Okey, sama juga anda perlu buat jadual Okay, yang pertama uh, aspek. Kedua adalah sebab. Okay, aspek dan sebab. Di sini kita ada empat aspek. Pertama, kedudukan pembesar suara. So, speaker kena letak macam mana? Tinggi ke rendah. Okay, itu yang pertama. Kedua, jarak antara kedua-dua pembesar suara. Speaker kena letak jauh antara satu sama lain ke letak dekat. Okay, itu adalah kedua. Ketiga, bahan untuk bentupi dinding. Okay. Kayu keras ke papan lembut. Itu aspek ketiga. Keempat, kedudukan mikrofon harus di depan speaker atau di belakang speaker. Okay. So, you kena komen lah empat ciri ini. So, jawapan anda jangan pergi cerita. KWO okay, W, oh, dia punya kedudukan tinggi. Oh, jarak antara dua speaker kecil. Lepas tu bla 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 bla. Oh, X dia tidak sesuai. Kenapa? apa. Bla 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 bla. Okay, tak. You jangan komen pasal W, X, Y, Z. Straightforward, bagi tahu saya. Kedudukan you nak tinggi ke rendah. Okay. Saya nak tinggi. Okay. Saya nak tinggi. Kenapa saya nak tinggi? Sebab tinggi untuk elakkan pantulan. Kalau you letak letak rendah sangat, banyak objek yang dekat di bawah, di kawasan bawah, kawasan rendah, dia mungkin akan memantulkan bunyi. Nanti ada banyak ekor. Okay. Lepas tu jarak antara dua speaker, kecil ke besar. So if you know the formula, lambda sama dengan AX bagi B. Okay. Kita nak X itu, tahu tak X? X maksudnya bungi yang kuat. Okey, jarak antara dua bungi yang kuat. Kita nak di dalam dewan kuliah, boleh buat banyak orang kan? Jadi X ini, kita tak nak besar. Kita nak X kecil, supaya mereka boleh duduk dekat dan masih boleh dengar bungi yang kuat. Okey, so bila kita nak X yang kecil, maka A... Mesti besar. So speaker kena letak sejauh mungkin. So kita nak letak jarak yang besar. So actually you can see. X, Z sudah out. W pun sudah out. So you dah tahu jawapan antara Y. Okay. Bahan yang tutup dinding. Papan lembut. Kenapa kita nak guna papan lembut? Kita tak nak guna kayu keras Supaya kalau kayu keras dia akan memantul, memantulkan uh, bunyi. That's why dalam dewan ke apa, kalau dinding yang keras So dia akan dengar echo dengan sangat Senang So Better Kita guna papan lembut Supaya dia dapat absorb okay, Dia dapat absorb the sound Dan akhir sekali ketutupan mikrofon Di belakang speaker Kenapa okay. tak letak di belakang speaker? Okay, supaya tidak menghasilkan bunyi yang bunyi apa? Bunyi yang bising. Okay, kita nak elakkan humming. Okay, humming noise atau disturbance berlaku. Okay, so di sini dua maka untuk kedudukan speaker, dua maka untuk uh, jarak antara speaker, dua maka bahan, dua markah, kedudukan mikrofon. So, lapan markah, akhir sekali, you tulis sistem Y paling sesuai kerana ia mempunyai kedudukan pembesar suara yang tinggi, jarak antara kedua-dua pembesar suara yang besar, papan lembut digunakan untuk menutupi dinding dan kedudukan mikrofon di belakang pembesar suara. Ulang balik sahaja. Okay, ulang balik sahaja. Okay, so jawapan. Okay, so jawapan lah. So, anda buat dalam jadual. Ha? Buat dalam jadual. Okay, saya ada di sini. Soalan C buat dalam jadual. Okay, so basically uh, jadual pertama lokasi tinggi. Pasal sebab apa? Okay, elakkan, elakkan apa? Pantolan. Okay, elakkan pantolan keluar mabungi ataupun elakkan gemar. Pasal kedua jarak adalah besar. Okay, untuk mengelakkan kejadian interference gelombang bunyi. Okay, dan guna papan lembut okay, supaya dapat menyerap bunyi. Mikrofon diletakkan di belakang supaya mengelakkan bunyi bising atau gangguan. So paling sesuai adalah Y. Okay. Kenapa? Sebab ulang saja. Ketukan tinggi, jarak adalah besar, papan uh, papan yang lembut digunakan dan juga kedudukan mikrofon di belakang speaker. Itu saja. Okay. Okay, alright. Kita ada 15 minit lagi. Kita cuba habiskan satu lagi soalan. Okay, ini soalan tahun lepas 2019 ya. Eh. Okay. Okay. So, Raja 12.1 menunjukkan dua orang kanak-kanak sedang berkomunikasi antara satu sama lain menggunakan telefon tali. Okay, ini memang dulu punya modern uh, model. Okay modem untuk uh, untuk telefon. Kadang-kadang itu boleh mendengar bunyi dengan jelas apabila tali itu tegang. So sama juga apakah jenis gelombang bagi gelombang bunyi? So jawapan adalah gelombang membuju. Okay, gelombang membuju. Okay. Lepas terangkan bagaimana kanak-kanak itu boleh mendengar dengan jelas antara satu sama lain menggunakan telefon tali. So C, gelombang bunyi, you mesti ada keyword apa? Getaran. Getaran lagi. Mampatan. Dan regangan. Okay. Lepas tu, selari. Ah, yes, good. Okay. So, ini adalah keyword-keyword. So, I just show you answer lah. Okay. Okey, so nampak tak getaran molekul udara dalam tin menghasilkan tenaga bunyi. Okey. Tenaga bunyi. Okey, lepas tu tenaga bunyi dipindahkan okay. di sini dia tak tulis lah, tapi supposingly we should have the word mampatan dan degangan. Okay. tenaga bunyi dipindahkan oleh zara-zara pepecah -zara dalam tali. Okey, so di sini anda tambah satu ah. Okey uh, udara dimampatkan dan diregangkan. Uh, you, you tambah di sini ya. Okay. Lepas tenaga bunyi dipindahkan, kanak-kanak yang satu lagi boleh mendengar bunyi itu. Okay. Actually, I don't like this answer lah. Jawapan ini dia kurang baik sebab dia tak berapa jelas banyak sangat tentang uh, getaran, mampatan, regangan, selari. Okay. So, you can use the answer that we discussed just now. Okay. lebih kurang sama saja. yang penting akhirnya you kena sebut tenaga dipindahkan oleh zara-zara pepejar Okay, apa itu tali, tali is the the one which transmit the sound Okay, kemudian kita kena pilih lagi di sini kita ada uh, jalan raya Okay, jalan raya lepas tu uh, dinding konkrit penghadam bunyi uh, dibina untuk mengurangkan tahap kebisingan yang dihasilkan oleh kenderaan di kawasan perumahan. Okay, so kita masih ada empat jenis ketinggian konkrit, permukaan konkrit, ketebalan konkrit dan penyerapan bunyi. So manakah satu dia paling sesuai? Okay, paling sesuai. So of course ketinggian dia macam mana? Haruslah tinggi kan? Okay. So you dah tahu W dengan Y terus out. Okay. Kenapa nak tinggi? Supaya dapat mengelakkan apa? Tujuannya kita nak mengelakkan uh, bunyi bising kan? Okay. Mengelakkan lebih banyak tenaga bunyi dipindahkan. Okay. Avoid more sound energy, sound wave can be transmitted to the housing area. Okay. Kemudian permukaan. Kita nak sekata ke tak sekata? Okay. Kita nak tidak sekata. Okay. Kenapa kita nak tidak sekata? Supaya kalau tidak sekata, dia punya pantulan adalah tidak sekata. Okay. Kalau dia sekata, dia punya pantulan adalah sekata kan? Tapi kalau dia tidak scatter, okay. dia punya pantulan adalah berselerak. Okay. Ada yang pantul ke sana, ada yang pantul ke sini. So dia akan mengurangkan uh, banyak pantulan bunyi. Okay. Lepas tu, tebal, of course kita nak guna dinding yang lebih tebal. Okay. Supaya dapat mengurangkan tenaga bunyi dipindahkan. Penyerapan bunyi kita nak tinggi juga. Okey. Kita nak menyerap bunyi supaya tidak banyak tenaga dipindahkan ke housing area. Okey. So it's quite easy actually. Okey. Dia lebih kepada common sense. Okey, common sense. So yang penting kita nak kurangkan tenaga bunyi. Okey. So okey ketinggian concrete tinggi supaya apa mencegah penyebaran gelombang bunyi okey mencegah penyebaran gelombang bunyi kenapa kita pilih permukaan tidak sekata okey mengurangkan pantulan bunyi okey sebab pantulan akan berlaku ke arah yang berbeza kenapa nak tebal supaya dapat memperlahankan atau mem pemindahan bunyi okey you see kita tak nak bunyi dipindahkan okey Lepas tu, penyebab bungi mesti tinggi supaya boleh menyerap lebih banyak bungi. ini akan mengurangkan tahap kebisingan. Okey, so keseluruhan kita tengok, kita nak apa? Kita nak kurangkan tahap kebisingan, kita nak kurangkan pemindahan bungi. So ulang sahaja perkataan-perkataan seperti ini. Kecuali you jangan guna perkataan yang sama. Sebab kalau kita tulis sebab, you jangan tulis sebab yang sama. You tulis sahaja sebab dengan guna perkataan yang berbeza. Okay, so you see, mencegah penyebaran gelombang bunyi. Memperlahankan pemindahan bunyi. Okay, actually, it's the same meaning. Tapi dia guna perkataan yang berbeza. Sebab you jangan guna yang sama. Uh, penghadang yang tinggi boleh memperlahankan pemindahan bunyi. Ini pun tulis memperlahankan pemindahan bunyi tanah. Okay, you try to vary your answer. Okay, Cuba ubah sikit, ubah suai punya jawapan supaya nampak macam tak sama. Tapi maksud dia sama. So kita pilih X sebab apa? X adalah tinggi, permukaan tidak sekata, dinding yang tebal dan tahap penyerapan bunyi yang tinggi. Okay. Okay, dan akhir sekali soalan untuk pengiraan. Okay. So, sona ialah satu kaedah untuk menentukan jarak antara dua lokasi. So, di sini masa yang diambil uh, untuk hantar dan terima adalah 1.3 saat. So, T sama dengan 1.3 saat. Dan halaju bungi adalah B sama dengan 1,500 meter, hertz, uh, meter per saat. Uh, F adalah 2,300 hertz. So kira dis, jarak okay, jarak antara uh, pulau dengan submarine dengan kapal selam. Okay. So di sini bungi dia pergi kemudian balik. Okay. Pergi balik kan. So V sama dengan D bahagi T. Dan kita tahu D mesti dalam dua. So 2D sama dengan V darab T. So, D sama dengan VT bagi 2. Di mana V adalah 1500 darab 1.3 bahagi 2. Okay, bagi 2. So, you should get answer uh, berapa? 9.75 meter kan? Okay. Okay uh, you should get about this about this answer. Okay. Kemudian, uh, maksudnya nak you cari apa? Cari panjang gelombang kan? Okay. So V sama dengan F lambda. So 1500 sama dengan 2300 lambda. So lambda sama dengan 1500 bagi 2300 dapat jawapan. Okey, berapa meter? Okey. Okey, so ini adalah soalan pasir tentang bahagian B dan bahagian C. Bagi topik gelombang bab 5 ya. Yeah. Okay, so next time uh, kita akan tengok bab 4 haba kita cuba buat pasir untuk soalan itu okey